Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to The Segment. Apa khabar guys? Saya harap anda semua dalam keadaan sihat. Dan malam ni saya nak share lebih kurang dalam 4 ataupun 5 kisah seram yang kita nak ketengahkan pada malam ni. Tapi kepada anda semua yang masih belum lagi subscribe ke channel The Segment, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang, okay? Okay guys, macam biasa, jom kita layan di intro. Okey guys, kisah yang pertama. Kisah yang pertama ni dihantar ataupun dituliskan oleh Zaimah. Okey. Okey, cerita dia macam inilah. Assalamualaikum kepada Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aku tak pernah lagi nak menulis dekat ruangan ni. Dan aku ni selama ni hanya menjadi pendengar yang setia je. Cuma pagi ni aku terasa macam nak berkongsikan cerita aku ni. Tak tahulah seram ataupun tak. Dan kisah ni berlaku kepada aku dan juga kawan-kawan aku pada tahun 1990-an. Jadi Fiz, pada waktu tu kita orang ni sepakat untuk menyewa van untuk menghadiri kenduri kawan kita orang yang terletaknya dekat Melaka. Dan kita orang bermalam dekat rumah kawan kita orang kat sana. Kita sampai awal sehari daripada tarikh tersebut dan kita orang terniat untuk ke pantai lah. Jadi bila kita orang dah sampai dekat pantai, kita orang tengok je pemandangan ataupun tengok je kawasan sekitar pantai ni. Kan? Lepak kat tepi pantai. Bukannya mandi pantai pun, bukannya mandi laut pun. Just lepak. Lepak, tengok pemandangan kat situ. Cantik tempat tu. Jadi bila hari dah beransur gelap, kita orang pun nak balik lah. Dan masa dalam perjalanan balik ni, azan maghrib berkumandang tau. Dan kita orang masa tu cakap, okey lah, kita orang solat kat rumah je lah kan. Sebab kenapa? Dekat je pun, bukannya jauh. Jadi dalam perjalanan tu, pemandu van yang merupakan kawan kita orang juga, dia ternampak macam ada seekor anjing, okey? Ternampak anjing, okey? Ternampak seekor anjing. Tapi bentuk badan anjing ni dia lebih kurang macam arnab pun dia juga. Melintas dekat depan dia ni. Lepas tu, pemandu ni pun tegur lah. Dan kita orang macam, apa benda ni? Anjing ke? Arnab ke? Kita orang pun tak tahu. Jadi pada awal dia tu kita orang tak perasan sangat. Tapi dah lama selepas kawan aku tegur benda tu, baru aku perasan yang masa perjalanan kita orang ni panjang dan kita orang tak jumpa jalan keluar. Masing-masing senyap je masa tu. Masa tu aku tak nampak apa-apa, Fiz. Dan kawan aku nampak sepanjang perjalanan tu kita berada dekat tepi pantai, lalu dekat kawasan tepi pantai, dan dia nampak ada ramai orang tengah mandi kat pantai. Yang kawan seorang lagi ni mata dia memang hijab terbuka. Masa dia tengok ke kanan, dia nampak banyak orang tengah mandi-mandi kat pantai. Kan? Walaupun masa tu dah azan maghrib ni. Tapi bila dia tengok sebelah kiri, dia nampak ada macam-macam jelmaan yang menakutkan, Fiz. Dalam van pun dia nampak juga macam-macam jenis jelmaan yang nampak dekat dalam van kita orang tu. Dan secara tiba-tiba, kawan aku yang seorang ni dia minta semua untuk senyap. Guys. Shh. Tutup radio, tutup tingkap semua. Shh. Dia cakap macam tu. Dan dia pun mengeluarkan pendapat dia bahawa yang kita dah lalu jalan tu berkali-kali, masih tak jumpa jalan balik. Jadi pada waktu tu, Fiz, semua orang yang berada dekat dalam van tu semua baca ayat kursi tanpa henti. Jadi bila kita orang dah baca ayat kursi ni, mungkin lepas dah 2-3 kali baca ni, barulah kita orang nampak jalan keluar. Dan tak lama kemudian kita orang sampai kat rumah. Sedangkan perjalanan daripada rumah nak ke pantai tu lebih kurang dalam 10 ke 15 minit je pun. Tapi kita orang balik masa tu dalam keadaan yang macam seolah-olah tersesat ni lebih daripada 30 minit melalui jalan yang sama je. Jadi bila kita orang sampai dekat rumah masa tu, anak daripada kawan kita orang ni menangis tanpa henti. Menangis, kuat dia menangis, tak henti-henti. Dan kita orang dilarang untuk naik ke rumah tanpa basuh kaki dahulu. Dan kita orang kena baca beberapa ayat yang diajar oleh pakcik, iaitu tuan rumah tersebut. Jadi itulah Hafiz, pengalaman, antara pengalaman seram yang aku nak kongsikan. Dan aku minta maaf kalau katakan penulisan aku tak berapa nak seram bagi penonton-penonton The Segment. Itu guys, kisah yang pertama. Kisah yang pertama yang ditulis ataupun yang dihantar oleh Zaimah, sesat di pantai pada waktu maghrib. Ha. Siapa pernah mengalami pengalaman yang macam ni? Nak balik rumah tapi tersesat. Sedangkan korang tahu jalan nak balik rumah ni, tapi korang macam agak-agak macam tersesat kan. Lebih kurang macam tak jumpa jalan keluar kan. Tu macam agak seram jugalah bila kita tersesat. Kalau kita jumpa jalan keluar, Alhamdulillah. Tapi kalau yang tak jumpa jalan keluar tu yang masalah tu kan. Okey, itu kisah kita yang pertama. Okey, kisah yang kedua pula. Kisah yang kedua ni dikongsikan oleh Hilmi. Jom kita dengarkan. Assalamualaikum kepada Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kisah ini ditulis oleh teman saya yang bernama Cikgu Rafiq, dan saya hanya menjadi perantaraan di antara beliau dan juga anda semua para pendengar. Semoga terhibur dengan kisah ini. Assalamualaikum semua. Nama aku Rafiq dan aku adalah seorang guru. Jadi dekat dalam keluarga aku ni, aku adalah generasi yang ketiga yang bergelar sebagai pendidik. Dan kedua-dua ibu bapa aku ni, diorang pun cikgu juga. Jadi persekitaran sekolah ni bukanlah asing bagi aku. Malah keluarga kita orang ni pernah tinggal di kuartus guru semasa aku kecil. Dan setelah aku masuk ke sekolah menengah atas pun masih lagi tinggal dekat kuartus guru. Jadi pertemuan pertama aku dengan makhluk alam lain ni adalah semasa zaman kanak-kanak aku. Masa tu aku belum masuk tadika lagi. Jadi rutin harian kita orang ni, anak-anak penghuni kuarters ni, bermain bersama dekat kuarters ataupun kadang-kadang di blok bangunan kelas. Itu rutin harian kita orang. Dan jarak di antara kuarters dan juga sekolah memang dekat, Fish. Memang dekat. Jadi pada petang tu, aku dengan kawan-kawan aku yang lain bermainlah macam biasa kan? Kali ni dekat tepi blok kelas. Bagaimanapun kita orang memilih blok kelas yang jaraknya paling dekat dengan rumah kita orang supaya mudah untuk balik sekiranya dipanggil oleh mak bapak kita orang ni. Bukan apa, Fiz. Kalau katakan jauh, jenuh pula kan diorang nak cari kita orang. Silap-silap kena sebat pula. Jadi pada waktu tu, kita orang tengah main permainan yang tak asing lagi bagi kanak-kanak zaman dahulu lah. Apa nama permainan ni? Ting-ting. Jadi kita orang main tenting masa tu, dan untuk itu kami pilih tempat yang tanahnya tak ditumbuhi rumput, untuk mudah kita orang lukis peta dekat tanah. Jadi lepas kita orang ni dah penat bermain, kita orang pun duduk dekat tepi sambil tengok kawan-kawan lain yang main juga kat situ. Jadi sedang aku tengah asyik menonton dorang main tenting ni, aku terdengar bunyi macam tapak kaki berjalan tak jauh daripada situ. Jadi aku pusing ke belakang. Masa aku pusing ke belakang, aku nampak ada seorang budak lelaki memakai songkok dan berbaju putih lusuh dan seluar pendek hitam yang juga dalam keadaan lusuh, tengah berjalan dekat situ. Aku macam terdiam juga, macam siapa ni? Dan budak tu berhenti, dia pandang je aku. Dan aku sangat-sangat pasti yang dia ni ataupun budak ni bukannya daripada kalangan-kalangan anak-anak jiran. Sebab kenapa? Muka dia langsung tak familiar, Fish. Dan budak tu kelihatan lebih tua. Aku panggil dia abang. "Cik, abang." Aku panggil dia. Dia diam je masa tu. Jadi pada waktu tu aku terfikir macam, bisu ke abang ni kan? Dan secara tiba-tiba aku terdengar suara Aniza. Kawan dan juga anak jiran sebelah rumah panggil aku. Aku terdengar suara dia. "Afiq, kamu tengok apa, Fiq?" "Hah? Tak ada, kita tengah tengok abang lalu kat sini." "Abang? Abang mana pula ni?" "Ya, abang tu kat situ. Dia tengah diri kat situ." "Afiq, mana ada abang kat sini, Fiq? Mana ada orang lain, kita-kita je kat sini." Dan pada waktu tu, aku toleh balik dekat tempat tu. Bila aku toleh balik, budak bersongkok tu dah tak ada dah dekat situ. Cepat betul dia hilang. Jadi masa aku balik ke rumah tu, aku pun ceritalah hal ni dekat mak dengan ayah aku. Dan muka diorang ni macam biasalah kan, bila budak-budak bercerita kat diorang, diorang tak percaya. Tapi setelah berbincang sesama diorang ni, mak dengan ayah pun mengiyakan cerita aku. Jadi apa yang aku rasa, daripada riak wajah muka diorang ni, diorang macam agak risau dan agak pelik sikit. Dan sejak daripada tu, aku tak lagi dibenarkan bermain dekat kawasan sekolah. Apa sebab dia, diorang sendiri tak jelaskan pada aku. Cuma apa yang diorang cakap, main dekat kawasan quarters lagi baik, lagi selamat. Jangan main dekat blok kelas. Sama juga dengan kawan-kawan aku yang lain. Mak bapak diorang pun halang diorang untuk bermain dekat kawasan blok kelas. Kita orang hanya dibenarkan bermain berhampiran dengan quarters. Jadi pada satu hari ni, atuk dengan juga nenek sebelah ayah ni datang rumah kita orang. Masa tu aku dah masuk darjah 1. Dan masa tu sekolah tengah cuti semester lah, tengah cuti penggal lah. Jadi atuk pun masa tu bercerita macam-macam perkara dengan aku, termasuklah zaman sekolah dia serta zaman dia jadi cikgu. Jadi aku pun tanyalah ke atuk, "Atuk cerita zaman-zaman sekolah ni kan, Tok, macam mana pakaian budak sekolah zaman dulu, Tok?" Jadi atuk pun terangkan secara terperinci tau. Jadi bila atuk terangkan pada aku, secara tiba-tiba gambaran budak lelaki yang aku nampak tu terus terlintas dekat fikiran aku. Pakaian dia ni memang sebiji. Memang sebiji daripada apa yang atuk ceritakan, itulah dia. Jadi aku macam pelik, macam kenapa budak tu berpakaian mirip budak sekolah zaman dulu? Takkanlah ada budak zaman dulu datang masa zaman sekarang. Siapa dia sebenarnya? Kalau kata dia bukan manusia, hantu ke? Jadi Fiz, tahun demi tahun aku pun dah meningkat usia remaja kan? Dan kisah misteri itu masih lagi menghantui aku tau. Walaupun dah berpindah rumah sebabkan ikutkan mak dengan ayah aku yang ditukarkan mengajar ke sekolah lain, aku terus berusaha untuk merungkai misteri di sebalik budak lelaki gaib yang terserempak dengan aku masa aku zaman kecil. Jadi aku pun tanyalah pada ayah sejarah sekolah tersebut. Jadi selaku guru yang pernah mengajar dekat situ, ayah pun bagi tahu aku yang sebenarnya sekolah tu asalnya adalah sebuah sekolah Melayu yang dibina di zaman sebelum merdeka lagi. Dan tempat tu beransur-ansur dibesarkan dan ditambah dengan pelbagai kemudahan selari dengan perubahan masa, termasuklah quarters. Jadi aku pun ceritakan jugalah hal ni dekat kawan-kawan aku sepengajian dengan aku masa dekat maktab dulu. Dan ramai yang katakan ianya adalah kerja jin. Kerja jin yang menghuni kawasan sekolah tersebut. Tapi ada seorang kawan aku ni, dia mengaitkan dengan teori ulangan pusingan masa, iaitu kejadian yang berlaku di zaman silam berulang pada waktu tu. Tarikh dan tempat yang sama, tapi dalam satu dimensi yang tak semua orang dapat melihat. Dalam arti kata lain, parallel universe. Jadi itulah kisah yang nak dikongsikan dengan Hafiz dan juga semua penonton Markas Puaka. Dan macam cerita Hilmi ni kan, jelmaan budak sekolah zaman dulu. Logik ke? Adakah dia logik kan? Parallel universe ni, adakah dia wujud? Saya sendiri tak tahu. Saya sendiri tak dapat nak rungkaikan. Tapi ada setengah-setengah orang cakap benda tu wujud. Parallel universe ni wujud. Maknanya macam sekarang saya tengah bercakap dengan anda ni, tapi dekat dalam dunia lain ada juga orang yang saya ni bercakap dengan anda juga. Ah, paham tak? Tak paham. Abaikan. Okay. Parallel universe. Universe ataupun whatever lah. Korang Google lah. Senang. Google je parallel universe tu. Okay. Jom kita bacakan kisah kita yang ketiga. Kisah ketiga ni agak panjang sedikit. Okay. Kisah yang dikongsikan oleh Hafsyam. Jom. Kita dengarkan kisah daripada Hafsyam. Betul. Betul. Aku dengar Abang Rafis cakap, memang ada cahaya terang daripada jambatan tu, nak-nak lagi tengah-tengah malam. Betul, aku dengar. Aku dengar Abang Rafis cakap macam tu. Pada waktu tu, sekumpulan anak-anak mendengar dengan kusyuk cerita Azizi ni. Jadi pada petang tu, selepas main bola, diorang tengah melepak dekat pinggir padang sekolah ni. Sambil-sambil melepak ni, diorang pun berborak lah. Macam-macam isu yang diorang borakkan. Antaranya, pot untuk melastik ataupun memikat burung. Dan tak disangka-sangka pula terpacul cerita yang memelikkan daripada si Azizi ni. Jadi di hadapan kampung Sungai Lontok tu, itulah Abang Rafis dan juga Abang Mashyur melepak, bermain gitar sambil berborak-borak masa tu. Dan Abang Rafis pula menumpang rumah saudaranya dekat belakang pekan Parit Sulong. Akan berjalan kaki pada waktu malam untuk ke situ. Mungkin dengan melalui jambatan tinggi melengkung tu, dia selalu terjumpa dengan benda-benda pelik. Dan perkara tu sering diceritakan kepada Azizi. Jadi jambatan melengkung tinggi yang merentangi Sungai Simpang Kiri tu banyak kisah misteri, guys. Dan jambatan tu dibina pada tahun 1924 dan siap pada tahun 1929. Dan dikatakan ketika perasmiannya pada tahun 1933, almarhum Sultan Sir Ibrahim pernah menggegarkan jambatan tu dengan tangannya. Dan jambatan ni menjadi saksi bisu pembantaian askar-askar India dan juga Australia oleh tentera Imperial Jepun. Puluhan askar yang cedera dibunuh, seolah-olah macam bunuh lalat. Ramai orang mati, dilemaskan beramai-ramai dekat dalam sungai, dan mayat-mayat diorang ni dibiarkan berhari-hari tersangkut dekat situ sebelum dihanyutkan oleh arus deras. Ada juga yang ditembak dengan mesin gun. Ada yang dibakar mayatnya. Lepas tu digelekkan dengan trak. Dan abu mayat diorang ni dilonggokkan dekat dalam satu lubang bekas bom dan dikambuskan dekat situ. Dan dikatakan bangkai trak dan juga kelengkapan perang masih lagi terbiar di pinggir jambatan tu sehingga tahun 1945. Dan semenjak peristiwa tu, banyak kisah-kisah misteri yang menghantui kawasan jambatan melengkung tu. Ada yang diganggu ketika mengayuh udang, ada yang diganggu ketika mengayuh basikal, macam-macam lagi. Jadi pada waktu tu, si Azizi tanya, "Betul ke bang, bunyi dia macam tu bang?" "Ya, bunyi dia bising. Lepas tu ada cahaya dekat langit, lepas tu hilang turun ke bawah," balas si Abang Rafis ni. Jadi si Azizi ni tanya lagi, "Bang, sebenarnya benda tu apa bang?" Entahlah Azizi, tak tahu nak cakap. "Tapi bukan apalah, jambatan tu kan berpuaka. Ramai orang putih mati kat situ masa zaman Jepun dulu." Lepas tu si Rafis ni sambung lagi, "Sebenarnya kan benda tu tiap-tiap hari ada, cuma antara kita nak jumpa ataupun tak je. Tapi kalau korang perasan daripada rumah korang, korang boleh nampak cahaya tu menyuluh ke langit tau." Jadi bila dengar benda ni, si Azizi ni mengangguk je. Dan dia pernah terdengar bunyi tu dan ternampak cahaya misteri tu menyuluh langit. Dia pernah ternampak dan mendengar benda ni. Dan ketika tu dia terjaga sebentar dan bangun untuk kencing masa tu. Kencing dekat pelantar masa tu, ada nak kencing. Dan masa tu memang betul-betul tengah-tengah malam ni dia nak pergi kencing. Dan pada waktu tu, si Hasan pun bercadang, "Apa kata malam Jumaat ni kita curi-curi lepak keluar dengan diorang nak?" Jadi si Alif bangkang masa tu, "Tak beranilah aku. Nanti mak bapak aku belasah kang. Aku lagi takut bapak aku daripada hantu kat jambatan tu." "Alah, kena pandai-pandai lah. Janganlah sampai mak bapak kita tahu. Nanti kita teruk kena sebat kan. Siapa yang berani, jom ikut aku." Dan masa tu, si Azizi mencadangkan macam tu. Jadi pada waktu tu Hanya 4 budak aja yang berani ikut. Hasan, Isa, Azizi dengan juga Nudin. Diorang ni angkat tangan. Yang lain dia sememangnya dah awal-awal lagi angkat tangan sebabkan takut kena belasah teruk dengan mak bapak diorang. Jadi masa diorang tengah berbincang-bincang, berborak-borak macam tu, perbualan diorang ni terputus disebabkan laungan azan isyak. Jadi pada waktu tu Bilal Muhalim, seorang muazin yang merdu suara dia ni, mengalunkan azan di Masjid Jamik Sungai Lontok. Dan masa tengah menunggu waktu malam ni kan, tiba-tiba si Rafis, Abang Rafis pun cakap, berani korang keluar malam-malam ni, tak takut kena banteng dengan bapak korang ke? Si Abang Rafis ni soal. Dia macam pelik juga, tengok budak-budak ni macam berani kan, muncul daripada dalam kegelapan ni, muncul. Lepas tu si Azizi pun jawab, tak lah bang, abah awal-awal lagi dah tidur dah, mak pun sama, diorang dah membuta dah kan, diorang penat menoreh siang tadi. Jadi memang diorang plan. Memang plan dia ni bertepatan dengan hari teruk mak dengan ayah bekerja. Memang cantik lah plan dia ni. Dan pada waktu tu Abang Mashyur, kawan kepada Abang Rafis, tanya dekat diorang, korang ni nak apa? Nak tengok lampu menyuruh langit ke? Korang nak tengok benda tu ke? Dan budak-budak tu mengangguk kan? Mengangguk. Korang nak tengok, nak tengok boleh, tak ada masalah, tapi make sure korang jangan lari. Itu je si Azizi cakap kat dorang. Dan lokasi mereka melepak tu betul-betul berhadapan dengan Jalan Parit Sulong Yong Peng, berhampiran dengan Jabatan Melengkung Tengah tu. Dan suasana malam makin, orang kata, makin lama makin gelap, makin lama makin gelap. Dan mulalah terasa sejuk dekat kawasan tu, iaitu kawasan kebun getah dan juga pohon nibung kan? Sejuk je kat situ. Jadi berhadapan dengan Kampung Sungai Lontok ni adalah sebuah kampung, iaitu Kampung Sungai Jong. Dan suasana sunyi kat situ sememangnya menenangkan bagi sesetengah orang, tapi menyeramkan bagi sesiapa yang tak biasa berada dekat kawasan tu. Jadi Abang Rafis buka lagi cerita, korang ni, abang nak tanya, korang kenal tak ataupun korang tahu tak Wak Kamil? Tahu bang. Kenapa bang? Kan ke dia kena kacau kat jambatan tu, mengair udang malam-malam. Salah kail masa tu, dia pergi angkat sekali kepala orang. Mengair kepala orang? Iya, dia terkail kepala orang, menjerit-jerit orang tua kat situ, terjun sungai. Sekali periksa balik atas paru dia, macam mana ada kepala udang je, banyak udang galah pun ada kan. Lepas tu si Azizi pun garuk kepala. Bila tu bang? Ada lebih kurang dalam 3 bulan lepas. Cuma orang kecoh dia jatuh sungai je, tapi orang tak kecoh pasal benda yang dia kait tu. Jadi daripada kejauhan dengar satu bunyi bising menderam masa tu. Sekali-sekala kedengaran suara kerak-keruk besi belaga. Dari atas jambatan dah mula terang dengan cahaya misteri. Jadi Abang Mashyur pun masa tu mengarahkan diorang semua masuk dekat dalam parit kecil. Korang tunggu, jangan lari kalau korang nak selamat. Jadi pada waktu tu Azizi, Isa, Hasan dengan Nordin berlumba-lumba terjun ke dalam parit, yang mana airnya tu cetek je air dekat dalam parit tu, tapi jernih. Dan air dekat dalam parit tu memang sejuk sangat-sangat. Jadi suara yang menderam tu makin lama makin kuat, makin lama makin kuat. Begitu juga dengan cahaya yang menyuluh langit tu. Dan bunyi besi tu, bunyi kerak-keruk besi tu semakin kerap didengari masa tu. Dan mulalah masa tu diorang dah kelang kabut dah. Dan Abang Rafis dan juga Abang Mashyur secara perlahan-lahan melarikan diri daripada situ. Mereka menuju ke arah Kampung Sungai Jong. Jadi budak-budak lain semua dalam parit ni nampak 2 orang tu dah lari. Lepas tu si Isa pun cakap, guys, tu tengok diorang lari, takutlah tu. Dan masa tu si Hasan singgung menyinggul si Isa ni. Dah, diam. Tengok tu. Dan cahaya terang tu, dia seakan-akan berhenti dekat atas jambatan. Dengan suara deraman yang kuat tadi tu pun dah tak ada. Dan cahaya tu seolah-olah meluru laju menuruni jambatan yang curam tu. Jadi si Azizi ni pun berbisik lah, apa benda tu ah? Dan Isa masa tu cakap tak tahu. Dan cahaya tu lalu bersebelahan dengan tempat diorang tengah bersembunyi. Barulah diorang nampak apakah kerangan suara deraman dan juga cahaya misteri tu. Apa benda yang diorang nampak? Si Nordin masa tu lah, lori ke? Hantu betul kita kena tipu ni kan? Dan kedengaran ada suara orang ketawa terbahak-bahak daripada hadapan Kampung Sungai Jong. Lori kepala kasut lori kepala kasut meluncur laju di tepi jalan, tak jauh daripada dorang ni. Dan tak lama kemudian, degalaman lori mendaki jambatan tu serta cahaya tu pun muncul balik. Kan? Sebuah lori lain meluncur laju menuruni jambatan. Lepas tu pecut laju. Dan pada waktu tu, budak-budak ni habis kena gelak dengan Abang Rafis dan juga Abang Mashyur. Tak pasal-pasal. Nak cari hantu, rupa-rupanya bukan hantu tapi lori. Jadi itulah kisah ini diolah daripada pengalaman Allahyarham Abah kepada penulis. Nama asal dan juga watak-watak telah pun diubah suai. Dan kejadian ini berlaku pada akhir tahun 1969 lah. Dan itu adalah cerita yang ketiga. Suspend cerita dia ni. Ingatkan cerita macam dia jumpa penanggal ke apa kan. Yalah, sebab suara deraman kan, bunyi ada cahaya dan sebagainya. Selalunya kalau macam cerita-cerita penanggal dia macam tu lah kan, nampak cahaya kan, macam bola api dan sebagainya. Kita dalam kepala otak saya pun tadi macam ini cerita penanggal ke kan? Bukan cerita penanggal ni, cerita lori rupanya. Betul. Okey, jom kita dengarkan kisah yang seterusnya ni. Kisah yang seterusnya ni dia dikongsikan oleh tak lain tak bukan Mayang Sari. Jom kita dengarkan kisah daripada Mayang Sari. Assalamualaikum kepada Hafiz dan juga kepada semua peminat The Segment. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey Hafiz, kisah ni sebenarnya dah lama berlaku. Masa tu akak bekerja di Genting Highlands. Masa tu saya bekerja sebagai penjual coklat di sebuah kedai sebeneka. Jadi lepasan SPM macam saya ni, manalah mampu nak beli kereta ataupun motor nak ulang-alik kerja kan dekat Awana Genting tu. Jadi terpaksalah ulang-alik naik kabel car. Kan? Dan kadang-kadang tumpang kenderaan kawan kalau sempat nak balik bersamalah. Jadi nak dijadikan cerita ni, petang tu saya terlewat keluar daripada tempat kerja. Dan limit kabel car pada waktu tu hanya sampai jam 7 petang je tau. Lepas daripada 7 petang tu memang bermalamlah dekat sana. Pandai-pandailah nak hidup dekat atas tu dengan cuaca yang sejuk kan, sementara nak tunggu hari siang. Jadi Fiz, masa tu mujurlah ada bas pelancong yang masih belum bergerak. Mungkin tengah menunggu pelancong berkumpul untuk turun ke bawah agaknya. Jadi masa tu saya pun mintalah. Saya minta izin kepada pemandu untuk tumpang turun ke bawah. Dan alhamdulillah masih ada satu kerusi kosong untuk saya tumpang. Dan bas masa tu bergeraklah. Dia bergerak dengan perlahan, memandangkan masa ketiga tu hujan tengah lebat kan. Dan kadang-kadang terdengar jugalah, sesekali terdengar bunyi tayar menggelicik jalan kan, apabila pemandu tiba-tiba tekan brek dekat jalan licin macam bunyi macam tu kan. Jadi setibanya dekat kawasan tokong besar dekat tepi jalan tu, kalau korang tahu, mata saya terpandang ada satu perempuan tengah berdiri dekat atas batu tersebut sambil melambai-lambaikan tangan dia ni. Akak nampak perempuan ni? Jadi akak pun beralihlah pandangan ke arah lain disebabkan bimbang kalau katakan dia tu bukan manusia. Dan bas masa tu masih lagi bergerak perlahan dan hujan masih lagi belum reda. Dan secara tiba-tiba kelibat perempuan tu ataupun kelibat perempuan yang sama tu terbaring dekat atas jalan dalam keadaan tertiarap, dan pemandu bas dengan selamba menggilis perempuan tu tanpa rasa serba salah. Jadi masa tu akak macam ini confirm bukan manusia. Masa tu saya pun tutup mata disebabkan terasa macam ngeri sangat-sangat bila nampak perempuan tu digilis walaupun tahu dia tu bukan manusia. Dan bila akak tengok dekat dalam belas, semua macam tengah melayankan perasaan masing-masing. Ada yang tidur, ada yang menyanyi kan, sambil mendengar Walkman pada ketika tu. Ada yang bersembang sesama sendiri dalam keadaan bisik. Macam diorang ni tak nampak ke apa benda yang saya nampak ni? Jadi pada waktu tu saya duduk dekat kerusi single tau. Duduk dekat kerusi single di belakang pemandu yang hanya mampu melayan perasaan seorang-seorang je kat situ. Tengah akak layan-layan perasaan, tiba-tiba pemandu bas, pemandu bas yang berbangsa Cina ni tiba-tiba bersuara. Dia ada kat atas bumbung mas sekarang. Hah? Atas bumbung? Saya macam terkejut jugalah. Terdengar kata-kata apek tu kan. Dia tengah bawa bas kan. Dia ada dekat atas bumbung mas sekarang. Atas bumbung? Ya, atas bumbung. Itu benda yang bergolek dekat jalan tadi tu lah. Dia dekat atas bumbung sekarang. Kau jangan pergi pandang bumbung tu pula. Rasa-rasanya Apek ni tahu kot apa benda yang saya nampak tadi. Jadi saya pun tanya balik dekat Apek tu. Uncle, you tahu meh? Ya, tahulah. Sudah 10 tahun mah aku bawa ini bas. Macam-macam benda aku sudah nampak. Tadi ya, lu nak tumpang pun ada benda suruh aku tunggu sekejap. Rupa-rupanya lu mau tumpang. Kalau tak saya sudah jalan mah. Tapi ada benda bagi tahu saya suruh tunggu sekejap. Dan pada waktu tu saya macam, wah, betul ke uncle? Lu jangan mau wah-wah-wah sangat Sekejap lagi dia terjuntai dia punya kepala depan lu jangan jerit Pergi tutup mata, pergi tidur. Nanti sampai bawah, nanti gua kejut. Si Apek ni cakap macam ni. Dan nasihat Apek tersebut, dia sambil-sambil menasihatkan saya tu, sambil-sambil tu dia tersengih. Menampakkan gigi dua batang gigi emas dia ni. Cakap sambil-sambil nasihatkan tu. Seram pula dengar kata-kata Apek ni kan. Jadi masa tu saya pun cubalah untuk pejamkan mata. Sambil mendengar lagu opera Cina yang dipasang dekat radio bas ni. Belum sempat saya dibuai ataupun hanyut dengan mimpi, tiba-tiba si Apek ni, Amoy, surah sampai. Bangun, surah sampai. Dia cakap. Jadi masa tu saya macam, terima kasih uncle. Sama-sama. Lain kali jangan lambat-lambat lagi kena tinggal macam ni susah tau. Hari ni gua ada. Boleh tumpang lu balik. Esok lusa kalau gua tak ada macam mana? Si Apek ni cakap. Banyak pula bebel si Apek ni. Jadi bila bas tu berlalu dengan laju keluar ke Genting Sempah, saya berjalan dalam keadaan kesejukan kerana terlupa nak bawa sweater masa tu. Dan setibanya dekat pintu pagar hostel, sekali lagi perempuan tu muncul dekat dalam kawasan hostel tu dalam keadaan yang menyedihkan. Saya nampak perempuan ni. Dan perempuan ni dia bergolek. Dia bergolek laju dekat depan mata saya ni. Saya abaikan je dia. Sebabkan saya tahu benda tu hanya satu gangguan je. Saya terus panjat tangga hostel ni disebabkan lift dah ada problem pada ketika tu. Dan mujurlah sangat-sangat bilik saya ni bukanlah dekat tingkat yang paling tinggi. Jadi bila saya dah penat, saya pun berhenti sekejap, ambil nafas. Dan saya bersandar dekat koridor dekat kaki 5 masa tu. Masa tengah-tengah sandar dengan keadaan penat ni, secara tiba-tiba perempuan tu muncul sekali lagi. Tapi kali ni bukan dalam keadaan dia berdiri ataupun bergolek. Kali ni perempuan tu muncul dalam keadaan dia merangkak naik melalui dinding bangunan menuju ke arah tempat saya berdiri. Jadi bila saya nampak perempuan tu ni, saya cakap, ni dah lebih ni. Tak ada cerita banyak, tak ada buang masa, saya cabut kasut yang saya pakai tu, berlari selaju mampu. Terasa macam melayang je naik tangga sambil menjerit sekuat hati pada malam tu. Dan malam tu semua bilik hostel terang benderang disebabkan diorang tahu kalau saya jerit mesti ada gangguan yang datang. Apa? Korang semua fikir saya ni berani sangat ke dengan benda-benda macam ni? Memang silap besar lah. Dan Alhamdulillah, esok pagi itu seorang ustaz dipanggil untuk buat pembersihan di kawasan tersebut. Dan katanya makhluk tu ikut saya balik disebabkan tertinggal bas untuk balik ke kampung halaman. Pandai ustaz tu peli saya ya. Jadi itulah Hafiz, kisah yang akan aku kongsikan dengan Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Best cerita Mayang Sari. Cerita Mayang Sari ni dia punya detailing, dia punya detail, dia boleh bawa kita terbayang dengan kisah dia. Itu yang seronok kan. Okey, jom kita bacakan kisah kita yang seterusnya dan kisah yang terakhir. Kisah yang dikongsikan sendiri oleh Fatin. Assalamualaikum kepada Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey Hafiz, sebenarnya sejak saya berkahwin ni, saya tinggal dengan mertua tau. Dan dia ni merupakan bidan mengurut di kampung, di samping memiliki kelebihan untuk nampak benda-benda yang kita sendiri tak nampak. Jadi pada satu ketika dulu ni, saya pernah ditanya, boleh ke nak belajar mengurut? Dia kata boleh ajar. Antara mampu dengan tak mampu je nak lawan benda-benda tu. Dia cakap macam ni. Sekali yang datang mengurut tu pakai susuk, bela hantu raya ataupun orang sihir, silap-silap boleh termakan diri kita sendiri kalau tak kuat. Bukan tu je, kadang-kadang benda yang melekat pada pesakit akan datang jahit kita. Kenapa? Sebab dia tahu kita lemah. Disebabkan itu, saya pun batalkan hasrat saya untuk menjadi bidan mengurut ni. Takut juga bila dengar. Jadi pada hari kejadian yang lain, ketika saya balik berehat masa tu, mak cerita yang ada seorang makcik yang dia urut berkongsi cerita dengan dia. Dan dia kata, anak aku balik, dia cakap. Memang berdesup darah naik kat atas kepala saya masa tu. Sebab apa? Sebab anak dia dah lama meninggal. Dan mak saya dah tahu dah tentang kematian anak dia ni. Apatah lagi anak dia ni merupakan kawan kepada suami saya ni. Jadi cerita dia, ketika arwah masih hidup, sempat berseluruh dengan suami. Dia mengatakan yang dia dah tak nak dihubungi sesiapa dah. Dia tak nak pakai handphone, dia tak nak pakai apa-apalah kan? Dengan alasan dia nak duduk dekat dalam hutan. Jadi suami saya pun macam pelik lah dengan kata-kata arwah yang dengan kata-kata yang arwah lontarkan ni. Jadi setelah 3 hari, suami dapat khabar yang arwah hilang dekat dalam sungai. Dan adik dia ni datang minta tolong dekat mak mertua untuk tengok-tengokkan kalau katakan nampak abang dia dekat mana-mana. Disebabkan apa? Disebabkan bomba dengan anggota-anggota unit keselamatan lain semua tak jumpa. Solat hajat, laungkan azan, semuanya tak berhasil. Semuanya bermula selepas arwah pergi ke Dangau, iaitu rumah pondok bersama 2 orang kawannya di kebun yang berdekatan dengan sebatang sungai. Jadi ketika memancing ataupun memukat dekat sungai dengan menggunakan rakit buatan ni, tiba-tiba arwah seakan terkena sawan. Dia terkena sawan dan terjatuh dekat dalam air. Dan bila tersedar dengan perkara tersebut, kawan dia ni pun melompat masuk ke dalam sungai tu untuk cari arwah. Tapi penuh dengan kegagalan. Langsung tak jumpa. Yang pelik dia, masa arwah kena sawan, berjatuh dalam air semua tu, keadaan air sungai tu tenang. Keadaan air sungai tu tenang, tak mengalir deras, arus deras sekalipun. Tenang je. Macam mana boleh hilang? Jadi bila dah dengar keseluruhan cerita tu, mak pun terus sediakan beras dan juga kunyit dan disuruh adik arwah untuk tabur dekat kawasan terakhir arwah jatuh. Dan mak cuba berdoa agar laluan itu dibuka supaya tertimbulnya jasad arwah ni. Jadi 2 hari selepas ditaburnya beras kunyit tu, jasad arwah dijumpai terapung di tebing sungai, terpahut pada kayu yang ada dekat situ. Jadi kulit dia of course lah dah pucat, keputihan. Dan badan dia pula ada tanda-tanda luka. Dan terdapat belahan terkoyak di bahagian belakang badan, seolah-olah terkena dengan pedang samurai macam tu. Jadi dipendekkan cerita, selepas dah jadi apa, dah jalankan semua proses dan sebagainya, arwah pun selamat dikebumikan. Jadi semua orang tahulah yang arwah ni dah meninggal. Tapi bila mak arwah datang mengurut yang mengatakan anak dia dah balik, memang membuatkan kita orang ni tergamam. Pada awal dia, mak ingatkan mak arwah ni bermimpi kan? Tapi lepas makcik tu terjaga dan sedar, dan apa yang didengari tu memang datang daripada pintu depan rumah dia ni. Tak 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 tak, mak. Tak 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 tak, mak. Mak buka pintu, mak. Saya dah balik, mak. Tak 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 tak. Berulang-ulang kali sehingga kan membuatkan mak arwah ni pergi menjenguk dekat tingkap bersebelahan dengan pintu rumah tu. Ha? Jadi ketukan dan panggilan tu terhenti ketika mak dia pergi mengintai. Tak ada bentuk tubuh pun dekat depan pintu sebenarnya. Tapi bila mak dia beredar daripada tingkap tu menuju ke bilik tu, ke bilik dia, suara dan juga ketukan tu kembali sekali lagi. Tok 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 tok. Mak. Mak, buka pintulah, mak. Orang dah balik ni, mak. Tok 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 tok. Jadi dengan penuh keberanian mak pada arwah ni, mak dia pun pergi lagi sekali ke tingkap dan terus cakap dekat tingkap tu, "Nak, janganlah ganggu mak nak. Mak dah tua, tak larat nak bangun. Mak nak rehat ni. Ha, kamu janganlah kacau mak ya. Mak sayang anak mak. Tapi mak tak boleh nak buka pintu. Ah, maafkan mak ya nak. Maafkan mak." Dan selepas pada tu, ketukan dan juga panggilan tak lagi didengari. Jadi mak arwah masa tu pun tidurlah. Tidur dengan tenang pada malam tu tanpa sebarang gangguan. Kalau tak, hampir setiap hari lah arwah balik ke rumah selepas hari pengebumian dia. Hampir setiap hari diketuknya pintu, dipanggilnya mak dia. Jadi dipendekkan cerita, pada satu hari tu, dalam beberapa bulan lepas macam tu, bila saya bangun pagi, masa tu mak tiba-tiba tanya, "Eh, ni mak nak tanya kamu ni. Semalam ada dengar tak orang ketuk-ketuk pintu kuat-kuat?" "Tak adalah mak, kenapa?" "Ha? Sebab semalam kami berdua tidur awal mak." "Kenapa mak?" "Tak ada. Semalam ada orang panggil nama mak sambil ketuk pintu. Memang kuat, macam nak tercabut pintu. Mak ingatkan mak mimpi. Tapi bila mak buka mata, memang ada bunyi ketukan pintu tu kat luar. Siap panggil nama mak lagi, siap suruh bukakan pintu lagi. Tapi mak memang tak buka lah. Mak memang tak buka lah, Fiz, pintu tu. Sebab kan dah pukul 3 pagi kot. Nak kata perompak, tak mungkin. Tak mungkin macam tu perangai kalau perompak. Tapi mak yakin, mak saya yakin memang itu bukan manusia." Dan ketukan pintu dan pemanggil nama berhenti setelah tak ada jawapan daripada mak pada malam tu. Macam itulah guys, cerita tentang mak dan juga ketukan pintu. Apa-apa pun, sama-samalah kita sedekahkan Al-Fatihah pada arwah. Itu guys, kisah kita yang terakhir pada malam ni yang dikongsikan oleh Fatin, ketukan pintu. Seram eh? Dia seram apa? Bila orang ketuk-ketuk pintu, tok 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 tok. "Cip, tok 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 tok. Cip, buka pintu, cip. Tok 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 tok. Cip, buka pintu, cip." Memang saya tak buka lah. Okay guys, 5 cerita yang saya dah kongsikan dengan anda pada malam ni, dan insyaAllah besok kita akan berjumpa dengan lebih banyak kisah-kisah seram yang kita nak ketengahkan. Jadi saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang masih setia lagi menonton dan juga yang telah menyumbang melalui super sticker, super chat pada malam ni insyaAllah. Dan again, kita akan berjumpa pada malam esok dengan lebih banyak kisah-kisah seram yang kita nak ketengahkan. Jangan lupa like, share dan subscribe channel The Segment, dan insyaAllah kita akan jumpa lagi on the next coming episode. Assalamualaikum.